syair warisan seni irama batu belah. Dari dahulu sehingga kini, tua dan muda, sana dan sini, kekal martabat warisan seni, jadi sanjungan hati nurani. Seni tarian ibarat permata, lenggok bersopan dipandang mata. Gerak dan geri indah sekata, Zapin dan Inan pusaka kita. Nyanyian ghazal warisan asli, diiring gambus tali temali, yang mendengar ceria kembali sebarang kerja mudah sekali. Busana Melayu amat bermakna apabila digaya indah suasana. Kurung kebaya pelbagai warna jadi pujian di mana-mana.